Jadi apakah yang dikatakan ataupun yang dimaksudkan dengan sebuah negara polis? Negara polis adalah negara yang mengekang kebebasan dan hak asasi rakyat. Hak asasi yang telah dijamin di bawah Perlembagaan Persekutuan, di mana rakyat mempunyai kebebasan dan hak untuk bersuara, hak untuk mendapatkan jawapan daripada kerajaan, di mana rakyat telah meletakkan amanah ini di bahu kerajaan. Dan apabila kita melihat kes-kes yang melibatkan pencabulan hak asasi dan pencabulan prinsip-prinsip kebebasan oleh polis, oleh SPRM dan pelbagai institusi kerajaan, rakyat menjadi takut dan rakyat, keyakinan rakyat terhadap institusi-institusi ini akan semakin terhakis, di mana kalau kita lihat jenayah semakin menjadi-jadi tetapi pihak polis seumpama tidak mempedulikan ya tanggungjawab mereka untuk menyiasat secara telus, menyiasat secara bebas dan memulakan siasatan yang efektif terhadap sebarang aduan jenayah. Jadi sebagai seorang rakyat Malaysia, sebagai seorang peguam, saya mengharapkan institusi-institusi kerajaan ini lebih telus dan bebas dan pelaksanaan reform dapat dilaksanakan demi menjamin kedaulatan undang-undang dan demi menjamin masa depan rakyat Malaysia itu sendiri. Demi sebuah perubahan, saya mahukan satu perubahan demi rakyat.